Laju sangat aku. Ini kena turun ni. Bagus suka pakai situ kan. Tak bergerak. Banyak. Oh, jatuh. Memang kena lari lah. Oh, kau buat kereta yang dah. Aku nak cuba. Okay. Kalau aku berlari kan. Wow, sengit. Sengit tak boleh. Kamu nak lari ya? Okay, fine. Bagus kau pergi gitu kereta kan? Ini memang waka ni track. Mana lalu? Oh, jalan tu. Tu jaya eh. Wah, gila jalan macam ni. Bagilah kita SUV. Tak patut. Memang default punya kan, yang kereta SUV. Oi, kereta itu. Kalau buat apa? Jangan. Okey. Jauh ini korang. Tak lari pun. Tahu ni lari. Semua orang fokus gila. Sonyak pun. Alahai, tu lajak pula. Malu. Eh, dah selari lagi lah, aduh. Smart ICP lah tu. What? Bongok GPS. GPS? Wow. Tuan macam ni. Wow. Tuan gila. Dia tak pendek tu. Thank you.
Weh, pandai tu dia buat dah. Dia buat ucap form tu kat jabatan, dia tak nampak. Alah pokok ni. Oh laju lagi. Oh. Wee, finish. Nak masuk ke terus? Hah? Hah? Ada lain juga. Alah. Go, Nelly. Go. Siap dan dia. Apa yang nampak? Oh, dia dekat kan? Lagi 10 lah. Aku rank 60. Haa, nyamuk, banyak nyamuk. Nyamuk. Masih lebam. Okay, framework.